Untuk maklumat anda, tuan-tuan dan puan-puan rakan media, pada 9 hari bulan 2, 2016, jam lebih kurang 6.30 petang, satu laporan polis telah dibuat oleh seorang perempuan warga negara Korea semasa beliau bersama rakan dia berjalan kaki di Jalan Raja Chulan, Kuala Lumpur, telah cuba disamun oleh dua lelaki Melayu menaiki sebuah motosikal Yamaha 135 LC. Dalam kejadian tersebut, suspek telah menarik beg tangan pengadu sehingga menyebabkan pengadu terjatuh bersama-sama dengan suspek. Kejadian tersebut telah dilihat oleh orang awam dan telah membantu pengadu. Pengadu mengalami kecederaan cala di lengan kiri dan telah menerima rawatan di Hospital Kuala Lumpur. Jadi melalui hebahan yang dibuat oleh Pusat Kawalan Dan Wangi, pada jam 17.20 petang, pasukan Task Force Dan Wangi telah berjaya menangkap dua lelaki Melayu yang dilihat mencurigakan di Jalan Nagasari, Kuala Lumpur. Hasil daripada pemeriksaan ke atas tangkapan mendapati penama telah menerima panggilan telefon dan SMS daripada rakan mereka yang melarikan diri apabila tidak berjaya meragut beg tangan pengadu dan telah meninggalkan motosikal di lokasi kejadian. Ekoran daripada kejadian tersebut, pihak polis telah berjaya menangkap rakan suspek iaitu dua lelaki Melayu di hadapan KK Mart Jalan Bukit Bintang dan di hadapan kelab Mengus Jalan Cangkat Bukit Bintang. Kesemua suspek berumur dalam lingkungan 19 tahun dan dipercayai adalah penjenayah yang masih bergiat aktif dalam kes-kes ragut sejak setahun yang lalu. Suspek telah mengaku melakukan 3 kes ragut di sekitar daerah Dan Wangi dan Brickfield. Tangkapan ini telah berjaya menyelesaikan beberapa kes ragut yang berlaku di daerah Dan Wangi dan Brickfield. Nak pergi nama budak-budak pantai dalam tu. Geng pantai lah. Okey.